Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini kita akan masuk di 83 sinaran mengayon dan sinaran tidak mengayon. Okey. Apakah sinaran mengayon? Apabila suatu sinaran seperti sinaran radioaktif melintasi udara dan menghasilkan ion positif dan ion negatif. Sinaran ini dikenali sebagai sinaran mengayon. Okay, contoh di sini kita ada sinaran radioaktif Zik zarah alfa. Eh, jadi zarah alfa bila dia masuk satu ruangan udara ataupun molekul udara yang neutral. Eh, maksudnya tak ada cas. Eh, yang bercas neutral dia akan menghasilkan ataupun akan menjadikan udara itu mengayon. Eh, jadi udara itu akan ada... Uh, charge negatif dan juga charge positif uh, positif dan juga negatif jadi maksudnya di situ zarah alfa akan kehilangan tenaga apabila dia telah masuk ke dalam udara yang neutral dan menyebabkan udara itu mengayun Okey, rajah 8.9 menunjukkan sinaran mengayon dan sinaran tidak mengayon. Okey, dalam spektrum elektromagnet, ini contoh bagi sinaran tidak mengayon, ya, termasuklah gelombang frekuensi rendah, ya, radio, inframerah, gelombang mikro dan cahaya tampak. Okey, dan juga sinaran ultra ungu. Uh, tapi ada sedikit uh, sinar atom ungu yang mengayon uh, di sini. Okey, untuk sinaran mengayon pula, uh, contohnya adalah seperti sinar X dan sinar gamma. Okey, jadi ada tiga jenis sinaran radioaktif yang merupakan sinaran mengayon. Yang pertama, uh, sinar alfa, sinar beta dan sinar gamma. Okey, ini adalah uh, tiga jenis perbezaan uh, sinar. Tiga jenis perbezaan sinaran radioaktif yang menganyut. Uh, kita ada sinar alfa, sinar alfa, sinar beta dan sinar gamma. Okey, jadi untuk sifat semula jadi, sinar alfa ialah nukleus helium. Untuk sinar beta dia ialah elektron yang berhalaju tinggi dan sinar gamma dia adalah gelombang elektromagnet. Untuk cas zarah, okay, sinar alfa bercas positif, sinar beta bercas negatif dan sinar gamma eh, bercas neutral. Okey, dari kuasa pengayunan, sinar alfa pengayunan dia tinggi, beta sederhana dan gamma sinar pengayunan dia rendah. Untuk kuasa penembusan, okay, sinar alfa okay, dapat dihalang oleh sehelai kertas. Maksudnya sinar alfa ni tidak dapat menembusi sehelai kertas. Okey, untuk sinar beta dapat menembusi sehelai kertas tapi tidak dapat menembusi aluminium setebal 3 mm. Okey, untuk sinar gamma pula kertas, sehelai kertas dapat tembus, aluminium 3 mm dapat tembus tapi gamma tidak dapat menembusi uh, lapisan plumbum setebal 10 cm. Jadi kesimpulannya Kuasa penembusan bagi alfa adalah rendah. Penembusan bagi beta adalah sederhana dan gamma adalah tinggi. Okey, seterusnya ciri pemesongan oleh medan elektrik. Okey, kita hal, uh, uh, pancarkan sumber radioaktif dan kita akan lalukan dia di plat negatif dan di plat positif. Ah, ha, kita akan tengok ke mana pesongan berlaku. Untuk sinar alfa dia akan Uh, terpesong ke plat negatif Okey, sinar beta terpesong ke plat positif dan sinar gamma tiada pesongan Okey, kenapa sinar alpha ke plat negatif sebab sinar alpha ni bercas positif jadi dia akan tertarik ke plat negatif sama juga ya dia sinar beta ni bercas negatif jadi dia akan tertarik ke plat positif jadi untuk sinar gamma dia tiada cas ataupun neutral dia tidak tertarik ke mana-mana uh, plat okay. Seterusnya untuk pemesongan oleh medan magnet, kita akan nampak di sini sumber relatif dialukan pada dua kutub magnet dan apa yang berlaku pada pesongan alfa dia akan ke atas, beta akan ke bawah dan gamma akan bergerak lurus. Kes sumber sinaran mengayun alam sekitar okay, Dalam alam sekitar, Uh, Sumber sinaran mengayun dikenaskan sebagai sinaran mengayun semula jadi, ada ya, semula jadi dan juga sinaran mengayun buatan manusia. Okay, contohnya di sini yang semula jadi adalah sinaran kosmik dan sinaran latar belakang. Untuk yang buatan manusia contohnya ya bila berlaku kemalangan nuklear, bila uh, ujian nuklear, penggunaan radioisotop untuk perubatan. Okey, apa itu sinaran kosmik? Ya, sinaran kosmik ialah sinaran bertenaga tinggi yang dihasilkan di luar sistem suria atau dari galaksi lain. Okey, oleh sebab itu sinaran kosmik juga dikenali sebagai sinaran kosmik galaktik. Jadi, apakah ya bahan ataupun alat yang digunakan untuk mengukur sinaran kosmik? Ya, kita boleh gunakan teleskop Sherranq di Gunung Hopkins. Okey, terletaknya di Gunung Hopkins, Amerika Syarikat. Ia digunakan untuk mengesan sinaran kosmik. Okey, sinaran latar belakang. Sinaran latar belakang terdiri daripada pelbagai jenis sinaran mengayun dalam alam sekitar. Sinaran latar belakang dihasilkan daripada pelbagai sumber termasuklah sumber manusia semula jadi dan sumber buatan manusia. Ha, ada dua latar belakang ni, boleh jadi sumber semula jadi, boleh jadi sumber buatan manusia. Okey, contoh sinaran latar belakang adalah seperti sinaran kosmik, ya, sinaran radioaktif, persekitaran daripada bahan radioaktif yang semula jadi, yang kedua-dua ni semula jadilah. Okey. Sisa radioaktif dari kemalangan nuklear dan ujian nuklear, ujian nuklear radioaktif daripada kegunaan perubatan. ini contoh sinar latar belakang bagi buatan manusia. Okey, jadi apakah ukuran pengukuran dos sinar latar belakang? Okey, sinar mengayun yang diserap ke okay, dalam badan manusia akan merosakkan sel badan. Okey, ya ada bahayalah sinar mengayun yang kuat ni ada bahaya. Oleh itu, kesan biologi daripada sinaran mengayun terhadap badan manusia diukur dengan kuantiti yang dikenali sebagai dos. Okey, berapa dos masuk sinaran tu? Jadi satu SV, Okey, jadi kita dikira sebagai ukuran sebagai 1 SV ya, adalah bersamaan dengan 1 jol tenaga sinaran mengayun yang diserap oleh 1 kg tisu badan. Jadi unit pengukuran sinaran uh, latar belakang yang lazim digunakan ialah microsievert ataupun per jam. Okey, ataupun unitnya microsievert per jam. Okey, ini adalah contoh bagi ukuran sinar latar belakang. Okey. Apa alat dia? Kita gunakan alat pembilan, pembilang pembilang terapi radiometer. Okey, sinar latar belakang yang selamat dalam kehidupan harian. Sinar ada sinaran latar belakang atau sinar mengayun yang kurang, ha? masih kurang daripada 0.2 microsievert per jam ialah aras normal atau arah selamat. Ha, biasanya dia letak dalam sievert per jam. Jadi mesti kurang pada 0.2. Okey. Selain daripada 0.2 sievert, dia boleh juga letak dalam mili. Mili sievert. Kalau mili sievert, kurang pada 0.0002 mili sievert. Okey kalau unitnya uh, kalau uh, unit dia dalam ta per tahun ataupun mikro sibit per tahun mesti kurang daripada 1752 mikro sibit per tahun. Okey kalau unitnya dalam mili sibit per tahun mesti kurang daripada uh, 1.1 1.752 mili per tahun. Okey kita akan tengok kita akan uh, tengok beberapa, beberapa contoh aktiviti atau fenomena untuk kita bandingkan dengan dos yang selamat tadi. Okey, yang pertama adalah aktiviti angkasa lepas ataupun sinaran kosmik. Okey, sinaran kosmik ni dia punya bacaan dia 0.35 milisibit per tahun. kita bandingkan dengan tadi. Kalau milisibit per tahun, bacaan dia adalah masih kurang daripada 1.752. Nah, jadi, ya, sinaran angkasa lepas ni Uh, per tahun untuk setahun masih lagi selamat ha uh, ya eh, sebab untuk kadar selamat mesti bawah daripada ni uh, jadi 0.35 bawah daripada 1.7 Ok seterusnya Ok untuk uh, sinaran bagi mengayun bagi TV dan komputer uh, nilai dia adalah 0.1 millicervate per jam Ok kalau kita bandingkan dengan tadi untuk milisivit mesti kurang daripada 0.0002 milisivit per jam. Okey, jadi okey dia punya bacaan dia untuk TV adalah 0.01 agak tinggi ya. Okey, gambar sinar foto X. lagi lagilah tinggi. Ha? Eh dia ada 5.5 milisievert per ujian perubatan. Eh, kos, selama, yang tadi yang selamat untuk milisievert 0.0002. Okey. Uh, jadi dia punya bacaan untuk foto sinar X ni agak tinggi. Okey, untuk merokok, sinaran radioaktifnya adalah 55 milisievert per batang. Uh, beza sangat. Ha, untuk kadar selamat ni 0.002. Tapi bandingkan dengan 55. Ha, tu sebatang. Bayangkan kalau 100 batang, 1000 batang. Okey, lagi tinggi senarai radioaktif dia. Okey, seterusnya bangunan, ya bangunan juga ada senarai radioaktif. Dia adalah 1.5 milisievert per tahun. Okey, kalau selamat tadi untuk per tahun ia adalah 1. 52. Okey, masih lagi dalam pertahun masih lagi selamat. Okey, makanan, okey makanan juga ada sinaran radioaktif lagi-lagi makanan yang telah diawetkan. Okey, purata uh, sinaran bagi makanan adalah 0.1 hingga 0.5 milisievert. Okey, dia agak tinggi juga ha, kalau diambil secara banyak sudah tentu dia akan menjejaskan kesihatan. Okey untuk sinar alam sekitar. Okey sinar latar belakang uh, dia punya range dia eh dia 0.4 hingga 1 milisivit per tahun. Okey seterusnya so okay. penerbangan ha uh, uh, sinarannya adalah 0.003 milisivit per tahun macam kita ni taklah selalu terbang kan. Eh, ha, pilot, perumogara, perumogari itu orang yang selalu di angkasa. Okey, di altitude yang tinggi, Sinaran kosmik dia adalah 0.3 hingga 0.5. Ya, semakin tinggi altitude, semakin tinggi juga sinaran kosmik. Jadi apa risiko yang kita perlu hadapi apabila terdedah kepada sinaran mengayun semula jadi? Okey, sudah tentu dia akan membahayakan kesihatan terhadap penyerapan sinaran mangayun oleh badan. Okey, disebabkan dia dipengaruhi oleh sinaran mangayun yang diterima. Okey, jadi banyak dos yang diterima lagi bahaya kesihatan kita. okey, jadi sinaran latar belakang eh, kita boleh gunakan alat pelindung yang sesuai ya, seperti kacamata yang dipasang dengan filem atro ungu, menggunakan payung ya, dan sebagainya. Sebab latar belakang kita pun ada sinaran ya, daripada latar belakang. Okay, seterusnya contoh mengambil gambar foto sinar X. Ya? apabila seseorang itu patah kaki, patah tangan atau kecederaan dalaman, doktor akan mengambil gambar tulang dia atau organ dalaman dia dengan uh, foto sinar X. Jadi, Pengambilan gambar fotosinar X ni mestilah dibuat mengikut preskripsi doktor. Ha, kalau kita tengok kat sini, ya, dalam gambar ni, doktor ni memakai baju pelambam. Ya, logam ni dan juga orang ni juga, dia patah kaki. Ha, jadi, nak pancarkan ke sini. Ha, nampak tanda dia tanda ni. Okey, jadi bahagian lain dia juga mesti tutup pakai ya, baju, baju pelambam ni. Okey, seterusnya. Okey, TV macam TV tadi agak tinggi juga dia punya bacaan sinar ah uh, latar belakang dia. Jadi pastikan jarak pemisahan antara TV dengan penonton sekurang-kurangnya berapa meter? 2 meter tu jarak yang lebih daripada 2 meter jarak yang lebih selamat. Okey, makanan yang dicemari oleh bahan radioaktif kalau kita tengok ya eh, ada beberapa uh, makanan juga ada makanan yang telah disinarkan oleh sinar radioaktif jadi kita jangan makan makanan yang dihasilkan dari kawasan yang dicemari oleh radioaktif seperti ikan dari laut yang dicemari oleh bahan radioaktif ya uh, jadi kalau <coughs> kita tahu ya kilang tu ataupun kilang radioaktif tu berdekatan dengan tasik atau sungai jadi kalau kita tahu ikan tu orang tu tangkap daripada sungai tu bertastik tu ha, sudah tentulah ya, ikan tu kemungkinan besar dia ada bahan yang telah dicemari Okey, sinaran kosmik. Jadi, waktu bekerja seorang juruterbang dihadkan untuk tempoh tertentu kerana juruterbang terdedah kepada sinaran kosmik. Ya, semakin tinggi altitude kita, semakin tinggi sinaran kosmik tu. Okay, jadi, juruterbang ni juga dia ada masa had dia. Dia tak boleh terbang selalu sebab dia akan membahagikan kesehatan dia. Okey, apa yang berlaku pada ikon ni? Ataupun uh, saintis ni? Uh, Mary dan uh, Irene Curie. Yeah, Mary dan Irene Curie merupakan pasangan ibu dan anak perempuan yang tunggal menerima tiga hadiah Nobel. Okey. Jadi Mary telah menerima dua hadiah Nobel, ya, dalam bidang fizik yang sebenarnya kita belajar, dan dalam kimia pada 1911. Ya, sama juga dengan anak dia, Irene Curie, ya, menerima hadiah Nobel pada uh, 1935, ya, dalam bidang kimia. Jadi uh, mereka ini merupakan saintis yang mula-mula sekali antara, ya, saintis yang mula-mula mengkaji radioaktif. Jadi mereka masa itu tidak sedar lagi risiko terhadap sinaran mengayon. Jadi mereka ini ha, uh, mati disebabkan oleh penyakit kanser yang disebabkan oleh pendedahan kepada sinar gamma yang berlebihan dalam kajian mereka. Ini dia punya salah satu pengorbanan saintis ni eh. Dia nak kaji tapi masa tu uh, tak tahu lagi bahaya tak, tak, tak bahaya. Uh, jadi sebenarnya mungkinlah masa tu dia buat uh, eksperimen tanpa me, memakai sebarang Uh, perlindungan. Uh, tak tahu lagi masa tu. Uh, dia orang pertama yang kaji. Uh, jadi untuk sekarang ni kita ada uh, langkah-langkah pencegahan bila kita mengendalikan atau langkah-langkah keselamatan bila kita mengendalikan lead reactive. Okey, contoh penyerapan silaran mengayun yang melebihi tahap selamat dan tindakan yang perlu diambil. Okey disebabkan penye penye kebanyakan sinaran kosmik diserap oleh atmosfera dos sinaran kosmik di permukaan bumi lazimnya bernilai kurang daripada 0.2 microsievert per jam iaitu pada aras normal atau aras selamat tapi sebaliknya semakin tinggi dari permukaan bumi semakin kuat sinaran kosmik yang diterima jadi dia pilot, jurumugara, pramugari uh, risiko dia lebih tinggi berbanding orang yang berada di bawah Okey seperti yang saya cakap tadi ya, uh, kru udara ya gua gua, gua terbang, kru udara, lazimnya menerima dos sinaran kosmik yang melebihi tahap selama. Jadi mereka terdedah pada sinaran kosmik yang kuat dalam kapal terbang yang terbang pada altitude yang tinggi ya. Oleh sebab itu waktu bekerja mereka dia perlu dilihatkan dalam tempoh tertentu. Uh, jadi kalau kita tengok siapa lagi tinggi pada mereka ni? Uh, angkasawan. angkasawan lagi akan pergi tinggi ke atas. Jadi angkasawan juga lagi terdedah kepada sinaran kosmik dan akasawan dia ada pakai suit yang khas kan untuk uh, mengurangkan daripada terkena sinaran itu okey itu saja untuk video pembelajaran kita pada kali ini okey boleh teruskan dengan praktis formatif 8.3 di muka surat 246 dalam buku teks okey itu saja assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh